Terlalu banyak rahsia yang dia pegang. Orang lain tak tahu, dia je tahu. Nabi sangat percaya kepada dia. Khususnya, dia ni memiliki senarai nama penuh orang-orang munafik di Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Jumpa lagi dengan saya Cak Edung di channel Idung_999. Oke guys, selalu saya doakan kalian semoga dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan dilimpahkan rezeki yang halal dan berkah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video guys. Video ini dari Ustadz Badlisyah Alauddin. Ustadz Badlisyah Alauddin, kita sebut saja Ustadz BSA ya. Ini akan membahas salah satu sahabat yang paling dipercaya oleh Rasulullah guys. Kira-kira siapa ini? Sahabat yang paling dipercaya Rasulullah dan paling banyak menyimpan rahasia, begitu guys. Paling banyak tahu tentang rahasia-rahasia, begitu guys. Kira-kira siapa ya? Yang kita tahu kan yang sudah masyhur seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Bilal, Talha dan lain-lain radhiyallahu anhum. Kalau menurut kalian ini kira-kira siapa guys? Oke guys. Jadi kali ini kita niatkan ngaji ke Ustadz BSA ini supaya kita lebih banyak tahu tentang para sahabat-sahabat Rasulullah SAW sebagai teladan. Tentunya teladan kita yang paling utama adalah Rasulullah SAW guys, dan sahabat-sahabat yang lain. Oke guys, seperti biasa bagi kalian yang pengen nonton video aslinya sudah saya sediakan linknya di deskripsi, silahkan dicek dan dikunjungi. Dan bagi teman-teman yang ingin nonton videonya di sini, jom kita langsung ke videonya. Apa istimewanya dia ini? Pertama, Huzaifah bin Yaman ini, dialah satu-satunya sahabat Nabi yang digelarkan sahibu sirri Rasulullah. The keeper of the secret of the messenger of Allah. Dia adalah penyimpan rahsia Nabi. Orang lain tak dapat gelaran ini. Macam kita kan, kalau istana negara, dia ada jawapan Huzaifah bin Yaman guys. Besar, raja-raja. The keeper of the ruler seal. Macam Huzaifah ni, dia macam penyimpan mohon besar untuk Nabi kita. Dan dia menyimpan rahsia banyak. Terlalu banyak rahsia yang dia pegang. Orang lain tak tahu, dia je tahu. Nabi sangat percaya kepada dia. Khususnya, dia ni memiliki senarai nama penuh orang-orang munafik di Madinah. Dia ada senarai. Jadi dia tahu semua guys nama-nama orang munafik di Madinah waktu itu ya. Dia pecah di perut, takkan pecah di mulut. Selepas Nabi wafat, Huzaifah radhiyallahu anhu ini sering didatangi oleh para sahabat termasuk khalifah untuk mereka nak kenal siapa orang munafik. Tapi Huzaifah tobat tak cerita. Dia sangat kuat pegang rahsia. Berarti memang terpercaya ini. Penuh sekali Umar Al-Khattab. Tidak mungkin salah kan Nabi Muhammad SAW memilih dia gitu saya makan. Siapa staf pejabat dia di pejabat khalifah yang masuk kategori munafik. Wa sa'ala Umar afi umali ahadun minal munafiqin. Wahai Huzaifah, di pejabat khalifah, pejabat saya ada tak geng munafik? Jawab Huzaifah, na'am. Ada. Qala man huwa? Umar tanya, beritahulah siapa? La azkuru. Tak ingat pula lah. Dia jawab gitu ya. Ada munafik di pejabat kawan? Ada. Dia cuma bilang ya ada, dia? tapi enggak bilang siapa. Dia saja malas beritahu. Betul lah guys. Kalau untuk Sayyidina beliau Umar kan nak memang tahu terpercaya. siapa di kalangan staf dia ataupun orang Madinah masa tu dia ni munafik ataupun tidak, Umar akan buat satu cara. Kalau orang-orang ni meninggal, Huzaifah tak pergi, munafiklah orang tu. Kalau Huzaifah pergi, ra'i urus jenazah sampai habis, okey, line clear.
Tapi kalau dia tak pergi, orang beritahu tu meninggal dah. Okey, dia buat bodoh. Munafik lah tu. Sampai begitu. Umar Al-Khattab terpaksa. Jadi gini guys, apa namanya, kalau karena Hudzaifah ini tidak kasih tahu Sayyidina Umar siapa yang munafik, jadi Sayyidina Umar punya inisiatif untuk mencari cara, dan caranya itu guys, kalau ada orang yang wafat di antara di antara mereka ya, kalau ada yang wafat dan Hudzaifah ini tidak hadir, berarti orang itu yang munafik. Yang munafik. Kalau Hudzaifah hadir berarti clear, bukan munafik guys. Sebuat muslihat begitu. Wa kana Umar idza mata rajulun yas'alu an Hudzaifah. Fa in khadara salatu alaihi shalla alaihi Umar. Umar kalau dia tengok Hudzaifah semayang jenazah ni, barulah dia semayang. Kalau Hudzaifah luar tak percaya, dia pun tak percaya. Wa illam yahdur Hudzaifah salatu alaihi lam yahdur Umar. Umar tak akan datang kalau Hudzaifah tak datang. Hudzaifah ni kata ulama, dia ada satu bakat, satu ni gifted lah Allah Ta'ala beri kepada dia. Dia pandai baca muka orang. Ini gifted tuan-tuan, tak boleh reka-reka. Dia nengok orang, dia tahu karakter orang. Ini dia panggil ilmu malamih. Malamih ni, ilmu ni Allah beri kepada orang tertentu. Dan ilmu malamih ni sangat mustahak. Dulu saya tak percaya sangat ilmu nengok muka ni. Sebab bagi saya, kita tak boleh judge orang daripada cover dia. Don't judge a book by its cover. Jangan nilai sebuah buku berdasarkan kulit buku itu. Tapi rupanya ilmu malamih ni wujud. Dan ada setengah agensi penguatkuasa, mereka memang perlu kepada ilmu malamih ni. Khususnya dalam nak buat siasatan, soal siasat. Saya pernah tanya kepada SPRM. Kata, Pak, macam mana awak boleh tangkap orang, suspek? Bila awak panggil dia bagi keterangan, terus awak tahan. Makna orang tu membetul ada pertuduhan. Macam nak terror sangat. Dia kata, Ustaz, kita orang ni SPRM ni lama dah buat kerja. Sampai satu peringkat kita orang ni nengok muka orang, kita tahu muka rasuah. Langsung ketahuan. Muka ni ada muka rasuah. Muka nak duit tu ada. Macam mana awak dapat ilmu tu? Entah Ustaz, pengalaman. Experience. Jadi ilmu itu dari pengalaman ya. Geng-geng penguatkuasa pejabat agama. Dia orang kalau buat rondaan di tepi-tepi pantai di Kuantan ni, kan budak-budak muda lah, macam kita lah, muda-muda dulu ya, dating bagai. Letak tepi pantai, duduk dalam kereta, benda buat berdua, munajat lah agak kita sangka baik ya, berzikir agak berdua. Orang-orang penguatkuasa ni, dia tengok kereta, dia tahu ini dah kahwin ke belum kahwin. Saya pun heran, macam mana awak tahu? Mana bila dia singgah je, ketuk pintu, minta IC, biasa tak kahwin orang itu. Terror dia. Ini bukan sekat jarang, ni dipanggil bakat lah, malamih. Dia boleh kenal muka orang. Malambeh ya guys, Tengok malambeh. tuan-tuan pun boleh kenal. Kalau dekat traffic light, pandang kita jam tak kahwin lagi ni. Tengok dah kahwin. Macam mana kita boleh kenal? Experience. Kalau ngeneng gitu orang puan duduk dengan orang lelaki belum kahwin lah tu. Kalau seorang pandang sana, seorang pandang sini, dah kahwin lah tu. Seorang kita kenal. Jadi Hudzaifah ni kemampuan dia begitu luar biasa sekali. Dan yang kedua, Hudzaifah ni kalau tuan-tuan jumpa hadis nama dia keluar, dia ni diiktiraf sahabat Nabi paling setia. Paling setia. Dia ni masuk di dalam think tank Nabi. Sahabat Nabi ni ramai 100,000. Jadi daripada 100,000 orang, dia ada pula the creamiest among the creamier. Yang dia punya inner circle Nabi. Inner circle lah kita panggil. Jadi orang yang inner circle ni mahal. Hatta kalau kita tengok orang besar-besar pun, menteri besar ke, Perdana Menteri ke, Bordoli Tuanku ke, dia ada inner circle dia. Dan orang inner circle dia tak mesti orang ada jawatan. Tak mesti. Orang yang duduk dalam think tank dia. Orang yang boleh beri pendapat. Orang yang siang malam dengan dia. Mana-mana orang politik ke, pemimpin ke, Nabi pun dia ada inner circle dia. Dan salah seorang daripada orang duduk dalam think tank dia ni adalah Hudzaifah bin Yaman.
Nabi pernah sebut, kata Sayyidina Ali dalam satu riwayat, innahu lam yakun qabli nabiyyun illa qad u'tiya sab'ata rufaqa. Nabi pernah sebut, Ali dengar, tidak ada nabi sebelum aku kecuali setiap nabi itu mesti Allah kurniakan kepada dia sab'ata rufaqa, 7 orang sahabat setia. Adam ke Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim. Jadi semuanya punya 7 sahabat setia, guys. Nabi-nabi terdahulu dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Nujaba, Wuzara. 7 orang ini sama ada statusnya sebagai kawan ataupun orang pilihan atau menteri. 7 orang ini. Tetapi kata Nabi, wa inni u'titu arba'ata asyar. Tetapi saya special. Allah kurniakan kepada saya 14 orang. Khusus special. Nabi ini ada 14 orang terpercaya. Vet 69. GGK. Saya ada 14 orang, kata Nabi. Iaitu Hamzah, Ja'far, Ali, Hasan, Husin, Abu Bakar, Omar, Miqdad, Abdullah bin Mas'ud, Abu Zar, Huzaifah, Salman, Ammar dan Bilal bin Rabah radhiyallahu anhum ajma'in. Hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi 14 orang ni inner circle Nabi. Jenis orang yang Nabi panggil, tanya. Macam hatta menteri besar ke apa ke, kalau ada benda tertentu, kita nampak dari segi ranking ada exco, ada ketua-ketua jabatan. Itu yang official. Dia ada juga inner circle dia. Yang mana kadang dia akan rujuk, nak tanya. Hatta kadang nak susun, nak buat jawatan exco. Siapa jadi exco ni. Dia ada orang yang akan beri pandangan. Dan orang ni mungkin bukan orang-orang yang ada jawatan pun. Ni orang panggil think tank, inner circle. Dan Nabi ada 14 orang. Jadi tu keistimewaan kedua Huzaifah. Bukan calang-calang orang. Daripada 100,000 sahabat. Yang ketiga Huzaifah ini, dia ni intelligent. Special. Dia ni orang kepercayaan Nabi sebagai MIO, Vet 69, intelligent, special brand. Dia ni zaman Nabi, dia James Bond. Bahasa mudah. Bukan James Bond. James Bond. James Bond tu Abdullah bin Ubay. Itu James Bond. James Bond, ini adalah Huzaifah bin Yaman. Pernah sekali, dalam satu riwayat, berlaku perang Khandaq. Perang Khandaq. Orang-orang musyrikin Mekah, dia dah datang dah ke Madinah nak serang. Jadi Salman Al-Farisi dah cadangkan buat parit bagai-bagai. Jadi Nabi masa tu dia nak dapatkan maklumat apa cerita musuh di lapangan. Sebab bila dah buat parit, kita tak tahu apa yang berlaku di sana. Jadi Nabi ketika itu dia panggil pasukan dia, man rajulu yaqumu fayanzuru lana fa'alal qaum yasrutu lahu Rasulullah annahu yarji adkhalallahu al-jannah. Famaqama rajulun. Kata sahabat, Nabi tanya, siapa antara kamu semua yang boleh menyusup masuk ke dalam tentera musuh? Buat cek. Dia tengah buat apa? Rationnya berapa, makanan berapa, senjata berapa. Buat laporan. Kalau siapa yang pergi, aku doa ke orang tu masuk surga. Siapa ni, kata sahabat, famaqama rajulun. Seorang habuk tak bangun. Semua mikir. Ini masuk kawasan musuh ni. Nak dapat maklumat. Jadi James Bond masuk kawasan musuh. Seorang habuk tak bangun. Famaqama rajulun. Seorang habuk tak bangun. Summa shalla Rasulullah hawiyan minal lail. Kemudian Nabi pun semayang tengah malam. Kemudian Nabi pusing lagi tanya, siapa yang boleh masuk ke kawasan musuh? Cek berapa kekuatan yang dia ada. Seorang habuk tak bangun. Tapi kata ulama, mereka bukannya engkar. Fama qama rajulun minal qaum ashiddatil khawfi wa shiddatil ju'i wa shiddatil bardi. Mereka tak dapat nak pergi sebab pertama takut. Nak jadi James Bond ni bukan senang. Tuan-tuan, masjid kita ni ada special brand. Kenal special brand. Bisa ni kita jadi ni misi bunuh tapi diri ni, guys. Tapi guys. jadi special brand. Hamun dia duduk di masjid negeri ni. Alah, masjid ni aku tak daya lah dengar. Ceramah, saya semayang. Letih. Jadi special brand.
Hak menyamar jadi orang gila tak kira lagi. Letih satu kerja. Hari-hari kena make up jadi orang gila. Penat tuan-tuan. Penat. Jadi tak semua orang ada kekuatan jadi special brand. Kemudian kata para ulama lagi wasyiddatul ju'. Masa tu pula umat Islam sedang lapar. Ramai yang tak ada makanan. Dan musim tu pula ketika itu syiddatul bardi. Musim sejuk. Macam sekarang ni bulan 2 ataupun bulan 1, bulan 12. Oke, guys. Jadi para sahabat ini nggak ada yang bangun, bukan berarti mereka itu ingkar. Cuma waktu itu memang ada beberapa alasan yang membuat mereka itu tidak mampu gitu guys. Yang pertama itu ya memang rasa takut dan khawatir karena ini masuk ke area musuh untuk mengintai, untuk mengetahui dan mencatat berapa jumlah senjata dan lain-lain kan. Nah istilahnya ini kalau dengan kalau memang nggak punya kemampuan dan kondisi tidak mendukung, ini sama saja kalau mau berarti ini misi bunuh diri guys gitu. Dan kedua alasannya itu karena memang sangat lapar waktu itu ya, mungkin dalam perjalanan jauh atau gimana nggak tahu ya, intinya waktu itu memang para sahabat ini sangat kelaparan guys. Dan yang ketiga itu sangat kedinginan, jadi itu akan mengganggu kondisi tubuh yang sudah lapar, takut lapar dan masih kedinginan guys gitu. Jadi mempersulit untuk untuk masuk ke sana. Alasan-alasan tersebut guys, bukan karena para sahabat ini ingkar kepada Rasulullah SAW guys. Oke. Madinah kan sejuk. Tuan-tuan puan-puan yang buat ziarah Madinah hujung tahun, winter, pakai jaket pergi semayang. Itu baru pergi masjid. Ni tengah padang pasir. Di tengah padang pasir. Jadi tak ramai orang pergi. Maka bila Nabi tengok tak ada seorang pun bangun, falamma lam yakun ahadun da'ani Rasulullah. Bila tak ada yang manggil, Nabi pun memanggil Huzaifah. Falam yakun li buddan minal qiyami hina da'ani. Ketika itu kata Huzaifah, aku bila Nabi dah titahkan bangun, aku terus bangun je. Tak adalah aku nak mikir kalau mati lagi macam mana ni. Faqala, Nabi sabda kepada aku, ya Huzaifah, fadhhab fadkhul fil qaumi fanzur ma yaf'alun. Mu pergi ke kemah musuh, duduk di tengah mereka, tengok apa dia buat, apa dia cakap, apa semua rekodkan. Wala tuhadditsanna syai'an hatta ta'tiyana. Dan semua laporan tu jangan cerita kepada siapa-siapa melainkan report terus pada aku. Mana tak payah nak cerita pada Omar ke pada Ali, tak payah. Report direct. Tak boleh cerita sama siapapun. Dia kata beres. Ni jenis panglima pancung tak bertanya. Pergi ya, apa nak jadi-jadi ya. Dia masuk cari maklumat berapa. Masa dia tengah duduk tu, musuh perasan. Musuh kata, saya rasa dalam camp kita ni ada perisik masuk. Penyusup lah. Jadi kita hati-hati. Sila pastikan orang sebelah kita itu adalah betul-betul pure daripada Mekah. Tolong cek sekarang. Huzaifah ni orang cerdik. Belum sempat orang sebelah tanya dia, dia tanya dulu orang sebelah. Mu daripada mana? Orang tu ngelabok. Kawan pada Mekah, kampung sekarang. Beres boh, ni clear. Dia tak payah tanya, sebab dia yang tanya. Dia cerdik. Dia dapat kumpul maklumat dan kita tahulah perang Khandaq tu kita menang. Ini Huzaifah. Ya Allah. Lepas tu ketika dia jumpa Nabi, ya Rasul, saya ni jadi keliru. Bapa pula? Saya ni kira Ansar ke Muhajirin? Bapa mu tanya gitu? Saya ni bukan orang sini yang sebenarnya. Ayah saya orang Mekah. Pindah ke sini. Saya lahir di sini. Tapi darah daging saya mesti ikut ayah saya. Saya orang Mekah. Dia kata Nabi, kau awak lah nak jadi orang mana? Saya nak jadi orang Ansar lah. Dia kata, beres, jadilah orang Ansar. Tak ada hal. Dia dua warga negara. Dia special. Itulah tadi guys, sudah kita dengarkan bersama ceramah dari beliau Ustadz BSA tentang siapa sahabat yang paling dipercaya dan paling banyak menyimpan rahasia-rahasia Rasulullah SAW, yaitu sahabat Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. Tentunya guys, tidak menyampaikan sahabat-sahabat yang lain, karena kalau menurut saya pribadi, para sahabat-sahabat Rasulullah ini punya kelebihan masing-masing. Seperti halnya Sayyidina Khalid bin Walid, dialah pedang Allah
Kelebihannya memang di dalam perang guys, beliau ini tidak pernah kalah. Seumur hidup beliau dalam perang itu tidak pernah kalah, sehingga beliau itu dijuluki pedang Allah. Seperti halnya juga Sayyidina Umar, Utsman, Abu Bakar dan lain-lain lah, radhiyallahu anhum. Jadi alhamdulillah kali ini kita sudah menambah wawasan, sudah menambah ilmu, dan sudah tahu siapa orang yang paling terpercaya, sahabat yang paling dipercaya oleh Rasulullah dan paling banyak menyimpan rahasia-rahasia beliau, yaitu Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jika ada kurang dan salahnya itu murni dari saya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.